Wait, ning. Sudah itu tu. Long. Lumayan gitu lumayan.
Ha? Aku tengok yang terbang tu kata klise dah royak dah kau ni. Tengok nampak terbang kau ni klise kau ni. Nampak terbang tu tak ada benda lain dah. Kita boleh buat klise punya dulu sekali. Memang terbang tu enggang dulu. Tak kau, start kabel Boleh? Dong. Dong dong. Nah.